Bismillahirrahmanirrahim. Falaqtahamal aqabah wa ma adraka mal aqabah. Fakku raqabatin aw it'amun fi yawmin dhi masrabah yatiman dha maqrabah aw miskinan dha matrabah thumma kana minal ladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamah ulaika ashabul maimanah والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم. Surah Al-Balad ayat 11 hingga 20. Tetapi dia tidak menempuh jalan yang mendaki dan sukar. Tahukah kamu apakah jalan yang mendaki dan yang sukar itu? Yaitu melepaskan hamba sahaya, atau memberi makan pada hari kelaparan kepada anak yatim yang ada hubungan kerabat, atau yang miskin dan yang sangat fakir. Kemudian dia termasuk dalam orang yang beriman dan saling berpesan untuk bersabar dan saling berpesan untuk berkasih sayang. Mereka, yakni orang yang beriman dan saling berpesan itu adalah golongan kanan. Dan orang yang kafir kepada Allah SWT, mereka itu di golongan kiri. Mereka berada dalam neraka yang tertutup rapat. Surah Al-Balad ayat 11 hingga ayat yang ke-20. Riwayat Ibn Umar menyebutkan berkaitan dengan Falaqtahamal Aqabah ini. Tetapi dia tidak menempuh jalan yang mendaki dan yang sukar. Maksudnya adalah gunung di dalam api neraka Jahannam. Ka'bul Ahbar berkata Falaqtahamal Aqabah ini dia tidak menempuh jalan yang mendaki dan sukar, yakni 70 tingkat dalam neraka Jahannam. Hasan Al-Basri pula berkata pendakian dalam neraka Jahannam. Qatadah bertutur, sesungguhnya itu adalah perjalanan yang berat, maka tempuhlah jalan tersebut dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mempermudahkanlah urusan kita di dunia dan di akhirat. Di akhirat ada di kalangan manusia yang menempuhi jalan yang sangat sukar, jalan di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala, lantaran daripada kederhakaan manusia tersebut di dunia ini. Manusia yang tidak beriman dengan Allah Subhanahu wa taala dan ingkar derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala pastinya akan menempuhi jalan yang sangat sukar di akhirat, dengan neraka Jahannam yang 7 tingkatan, bukit bukau di dalam neraka Jahannam seperti mana yang disebutkan oleh para ahli tafsir berkaitan dengan ayat ini. Maka marilah kita sama-sama memelihara diri kita. Jangan, mudah-mudahan kita tidak tergolong di kalangan mereka yang menempuhi kesukaran di akhirat nanti. Qatadah melanjutkan lagi, wa ma adraka mal aqabah, dan tahukah kamu apakah jalan yang mendaki dan sukar itu? Allah menggambarkan jalan yang sukar itu adalah yang pertama, fakku raqabatin, melepaskan perbudakan, yakni hamba sahaya, au it'amu fi yaumin dhi masghabah, atau memberi makan, yakni dia tidak mahu menempuh jalan yang dalam keselamatan dan kebaikan, lantas diperangkan firman Allah Ta'ala, tahukah kamu apakah jalan yang mendaki dan kesukaran itu? Yaitu membebaskan hamba sahaya ataupun memberi makan. Dalam satu hadis riwayat Imam Ahmad dari Sa'id bin Marjanah, ia
bahawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, siapa yang membebaskan seorang budak mukmin, Allah SWT akan membebaskan pada setiap anggota tubuh budak dengan anggota tubuhnya dari api neraka, sampai seseorang terbebas tangannya dengan tangan yang dibebaskan, kakinya dengan kaki, dan kemaluan dengan kemaluan. Lantas Ali bin Husain Al-Husain berkata, adakah kamu mendengar ini daripada Abu Hurairah? Saya menjawab, ya. Maka Ali bin Husain pun panggil dia punya hambanya yang paling bagus sekali, panggilkan Mutraf. Maka dia pun ada di hadapannya. Bila Mutraf ada di hadapannya, dia berkata, pergilah engkau, aku bebaskan engkau kerana Allah Ta'ala. Diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Muslim, At-Tirmidzi dan An-Nasai. Dalam riwayat Muslim disebutkan bahawa budak yang dibebaskan Ali bin Husain adalah Zainal Abidin, yang kemudian diberikan dengan 10,000 dirham untuk. Begitulah para sahabat radhiyallahu anhu apabila mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, apabila mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan, berlumba-lumba untuk beramal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Zaman mereka dahulu ada hamba sahaya, dan kelebihan besar kepada orang yang membebaskan hamba sahaya. Zaman kita ni dah tak ada. Jadi kita carilah amalan-amalan lain yang boleh memberi bekalan kepada kita di akhirat nanti, kan? Banyak amalan-amalan lain yang kita boleh lakukan, terbentang luas di hadapan kita untuk melakukan amal soleh. Tinggal lagi kita manusia untuk memilih amal soleh yang mana yang kita nak buat dekat dunia ni, yang menjadi bekalan kepada kita di akhirat nanti, insya-Allah. Ahmad meriwayatkan bahawa Surah bin Yasin berkata kepada Amr bin Abbasah, beritahu kepada kami satu hadis yang tidak ada tambahan dan kelupaan di dalam. Amr berkata, aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang membebaskan budak muslim, maka itu menjadi pembebas dirinya dari api neraka. Satu anggota tubuh dengan anggota tubuh. Barang siapa memiliki satu putih rambut di jalan Allah, maka itu menjadi cahaya baginya di hari kiamat. Siapa yang melemparkan anak panah hingga sampai di tempatnya, baik mengenai ataupun tidak, maka hal itu bagaikan membebaskan budak dari Bani Israel. Abu Daud, An-Nasai dan meriwayatkan sebahagiannya. Ahmad juga meriwayatkan dari Amr bin Abbasah As-Sulami, dia berkata, aku berkata kepadanya, bagi tahu kepada kamu satu hadis yang engkau dengar dari Rasulullah SAW tanpa ada kekurangan dan tanpa ada keraguan di dalamnya. Dia menjawab, aku mendengar dari Rasulullah SAW, siapa yang dikurniakan 3 anak dalam Islam, kemudian semua mati sebelum mencapai usia dewasa, yakni mukallaf, maka Allah akan memasukkannya ke dalam syurga kerana keutamaan rahmat kepadanya. Siapa yang memiliki 1 rambut putih di jalan Allah, maka itu akan menjadi cahaya baginya di kiamat. Siapa yang melemparkan anak panah di jalan Allah yang sampai ke tempat musuh, baik kena sasaran ataupun tidak kena kepada sasaran, maka baginya seperti membebaskan hamba. Dan siapa yang membebaskan budak mukmin, maka Allah akan membebaskan setiap anggota tubuh badannya daripada api neraka. Siapa yang berinfak dengan 2 sesuatu di jalan Allah, sesungguhnya syurga itu memiliki 8 pintu, dan Allah akan masukkannya dari pintu-pintu yang dia sukai. Masya Allah. Jadi inilah antara
amalan-amalan yang dimasukkan, hadis-hadis yang dimasukkan dalam tafsiran ayat ini oleh Ibnu Katsir, dan kemudian menjadi suatu huraian kepada kita, amalan-amalan yang boleh membebaskan kita daripada kita menempuhi jalan yang sukar dan susah di akhirat nanti, akan mempermudahkan jalan kita menuju ke syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Au it'amu fi yaumin dhi masghabah, atau memberi makan pada hari terjadi kelaparan. Ibn Abbas kata masghabah bermakna majaa, kelaparan. Pada hari ketika makan terasa berat, pada hari ketika makanan sangat diperlukan. Kemudian yatiman da maqrabah, yatiman da maqrabah, kepada anak yatim berilah makan kepada anak yatim pada hari yang demikian, yang ada hubungan kerabat, yakni yang memiliki hubungan kerabat. Bersedekah kepada orang miskin bernilai satu sedekah, sedekah pada kerabat sendiri bernilai 2, yakni nilai sedekah dan silaturahim. Keutamaan kita bersedekah kepada ahli keluarga kita yang rapat. Kalau kita di sekeliling kita ada orang susah, dan ada ahli keluarga kita yang susah juga, utamakan ahli keluarga kita. Kerana di sana terdapat 2 perkara, iaitu sedekah itu sendiri, dan yang kedua adalah nilai silaturahim, mengeratkan hubungan silaturahim kita dengan ahli keluarga. Au miskinan da masrabah, atau kefakiran yang sangat sampai orang itu menjadi hina dan rendah sedangkan dia keadaan lapar. Inilah amalan sosial yang disarankan oleh Islam. Melihat kepada orang susah, kita yang ada kelebihan sedikit sebanyak ini, gunakan kelebihan kita untuk membantu orang yang susah dan yang memerlukan. Orang yang fakir, yang terlibat dengan hutang, kan, hutang tinggal, dan kemudian akhirnya kana minal ladina amanu wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bil marhamah. Kemudian dia termasuk orang yang beriman. Orang yang buat perkara-perkara tadi adalah termasuk dengan orang yang beriman, dengan sifat-sifat yang bagus dan suci, termasuk beriman dengan hatinya, mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Siapa yang mengkehendaki kehidupan akhirat dan berusaha ke arah itu dengan bersungguh-sungguh sedangkan dia beriman, maka itulah orang yang usahanya dibalas dengan kebaikan. Surah As-Saff. Man amila salihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min. Siapa yang kerjakan kebaikan, lelaki ataupun perempuan, dalam keadaan beriman. Dan juga kita dah termasuk orang yang saling berpesan untuk bersabar, saling berpesan untuk berkasih sayang. Wa tawasaw bis sabr wa tawasaw bil marhamah. Orang yang antara kebajikan adalah berpesan-pesan, berdakwah, menggunakan kata-kata untuk menyeru manusia beriman dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan menyeru manusia untuk berkasih sayang bersama kita. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala menggolongkan kita di kalangan orang yang berjaya dunia dan